Jika anda fikir masalah terbesar untuk pergi ke bintang lain ialah jarak, sebenarnya anda baru saja melihat permukaan kepada sesuatu yang jauh lebih kompleks. Jarak memang besar tetapi ia bukan musuh utama. Musuh sebenar ialah hakikat bahawa hampir setiap lapisan realiti, daripada fizik asas hinggalah kepada biologi manusia, secara aktif menentang usaha kita untuk meninggalkan sistem suria. Ini bukan sekadar cabaran teknologi. Ini adalah konflik antara keinginan manusia untuk meneroka dan struktur asas alam semesta itu sendiri. Astrolab akan membawa anda meneroka perjalanan ke Proxima Centauri, menelusuri persoalan kenapa manusia tidak akan sampai ke sana sehingga kiamat. Sebelum itu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Bayangkan satu misi. Sebuah kapal angkasa dibina dengan teknologi paling maju yang pernah dicipta manusia. Di dalamnya terdapat sekumpulan manusia lengkap dengan sistem sokongan hayat, sumber makanan dan peralatan saintifik. Destinasi mereka jelas, Proxima Centauri, bintang paling hampir dengan matahari. Dari sudut pandangan manusia, ia kedengaran hampir boleh dicapai. Hanya 4.24 tahun cahaya. Dalam konteks kosmik, itu sangat dekat. Tetapi dalam realiti sebenar, angka ini menyembunyikan sesuatu yang jauh lebih menakutkan, iaitu jurang yang mungkin tidak akan pernah dilintasi oleh manusia. Masalah pertama yang muncul ialah tenaga. Dalam kehidupan seharian, tenaga adalah sesuatu yang kita gunakan tanpa banyak berfikir. Kita menghidupkan enjin, menekan suis atau mengecas peranti tanpa menyedari skala sebenar tenaga yang terlibat. Tetapi dalam konteks perjalanan antara bintang, tenaga menjadi faktor yang menentukan segala-galanya. Untuk mempercepatkan sebuah kapal angkasa ke 10% kelajuan cahaya, jumlah tenaga yang diperlukan bukan sekadar besar. Ia hampir setanding dengan jumlah tenaga yang digunakan oleh seluruh tamadun manusia selama bertahun-tahun. Dan itu hanya untuk memulakan perjalanan. Anda masih perlu memikirkan bagaimana untuk memperlahankan kapal itu apabila tiba di destinasi. Bagaimana untuk mengekalkan kestabilan sepanjang perjalanan dan bagaimana untuk mengawal arah dalam ruang yang hampir kosong. Setiap satu daripada proses ini memerlukan tenaga tambahan, menjadikan keseluruhan misi ini sebagai satu keperluan tenaga yang hampir mustahil untuk dipenuhi. Kemudian datang masalah jisim. Dalam fizik, jisim bukan sekadar sifat objek. Ia adalah beban yang perlu ditanggung dalam setiap usaha untuk bergerak. Semakin besar jisim kapal angkasa, semakin sukar untuk mempercepatkannya. Tetapi untuk menyokong kehidupan manusia, kapal itu perlu membawa pelbagai sistem: oksigen, air, makanan, perlindungan, radiasi dan peralatan. Semua ini menambah jisim. Untuk menggerakkan jisim ini, lebih banyak bahan api diperlukan. Namun bahan api itu sendiri mempunyai jisim yang seterusnya memerlukan lebih banyak tenaga untuk menggerakkannya. Ini mencipta satu kitaran yang tidak berkesudahan, satu gelung matematik yang dikenali dalam fizik sebagai had asas kepada roket. Ia bukan sekadar cabaran kejuruteraan yang boleh diselesaikan dengan inovasi. Ia adalah had yang tertanam dalam persamaan asas fizik. Walaupun kita andaikan masalah tenaga dan jisim dapat diatasi, satu lagi halangan muncul: masa. Perjalanan ke Proxima Centauri pada kelajuan yang boleh dicapai secara teorinya masih mengambil masa ribuan tahun, lebih daripada beberapa generasi manusia. Dalam tempoh itu, bukan sahaja manusia akan menua, tetapi sistem mekanikal juga akan mengalami kehausan. Komponen akan rosak, struktur akan mengalami tekanan berulang. Sistem sokongan hayat perlu berfungsi tanpa kegagalan selama beberapa dekad. Dalam persekitaran di mana tiada bantuan luar, satu kegagalan kecil boleh membawa kepada bencana besar. Masa bukan sekadar tempoh perjalanan. Ia adalah musuh yang perlahan tetapi pasti. Seterusnya ialah radiasi. Di bumi, manusia dilindungi oleh dua lapisan pertahanan semula jadi, atmosfera dan medan magnet. Lapisan ini menapis sebahagian besar zarah berbahaya dari angkasa. Tetapi di ruang antar bintang, perlindungan ini tidak wujud. Manusia akan terdedah secara langsung kepada sinar kosmik, iaitu zarah bertenaga tinggi yang bergerak hampir pada kelajuan cahaya. Zarah ini mampu menembusi bahan, merosakkan DNA
dan menyebabkan mutasi pada tahap sel. Lebih membimbangkan, radiasi ini tidak dapat dilihat atau dirasai. Ia berfungsi secara senyap tetapi kesannya terkumpul dari masa ke semasa. Perlindungan terhadap radiasi memerlukan bahan yang tebal dan berat yang sekali lagi menambah jisim kepada kapal angkasa. Dan dalam beberapa kes, apabila zarah bertenaga tinggi bertembung dengan bahan perlindungan, ia boleh menghasilkan radiasi sekunda yang lebih berbahaya. Ini menjadikan perlindungan radiasi sebagai satu masalah yang kompleks dan belum diselesaikan sepenuhnya. Selain itu, angkasa bukanlah ruang kosong yang selamat. Ia dipenuhi dengan zarah kecil, debu kosmik, serpihan batu dan partikel mikroskopik. Pada kelajuan biasa, zarah ini tidak berbahaya, tetapi pada kelajuan yang menghampiri sebahagian daripada kelajuan cahaya, ia menjadi ancaman serius. Impak daripada zarah sekecil butiran pasir boleh menghasilkan tenaga yang cukup untuk merosakkan struktur kapal angkasa. Pada kelajuan yang lebih tinggi, ia boleh bertindak seperti peluru atau letupan kecil. Masalahnya, kapal angkasa bergerak terlalu laju untuk mengesan dan mengelak objek ini. Ini bermakna setiap saat perjalanan adalah risiko yang tidak dapat dielakkan. Tubuh manusia sendiri juga menjadi had kepada perjalanan ini. Manusia berevolusi dalam persekitaran bumi di bawah pengaruh graviti yang stabil. Tanpa graviti, tubuh manusia mula berubah. Tulang kehilangan ketupatan, otot mengecut dan sistem kardiovaskular menjadi lemah. Dalam tempoh beberapa bulan sahaja, perubahan ini sudah ketara. Dalam tempoh puluhan tahun, kesannya boleh menjadi lebih serius. Walaupun terdapat konsep graviti buatan, teknologi untuk mencipta persekitaran seperti ini dalam kapal angkasa berskala besar masih belum wujud secara praktikal. Ini menjadikan tubuh manusia sebagai satu lagi faktor yang menghadkan keupayaan kita untuk melakukan perjalanan jauh. Kemudian terdapat cabaran psikologi. Manusia adalah makhluk sosial yang memerlukan interaksi dan hubungan. Dalam perjalanan ke bintang lain, komunikasi dengan bumi akan mengambil masa bertahun-tahun. Tiada komunikasi masa nyata, tiada sokongan langsung dan tiada hubungan dengan dunia luar. Pengasingan jangka panjang boleh memberi kesan besar kepada kesihatan mental manusia. Kajian menunjukkan bahawa pengasingan boleh menyebabkan tekanan emosi, kebimbangan dan konflik sosial. Dalam persekitaran tertutup seperti kapal angkasa, kesan ini boleh menjadi lebih ketara. Ada juga cadangan untuk menggunakan konsep kapal generasi di mana perjalanan diteruskan oleh generasi seterusnya, namun ini membawa cabaran baru. Manusia berubah dari semasa ke semasa. Budaya, bahasa dan nilai boleh berubah dalam tempoh yang singkat. Dalam beberapa ratus tahun, masyarakat dalam kapal itu mungkin tidak lagi mempunyai motivasi atau pemahaman yang sama seperti generasi asal. Ini menjadikan kesinambungan misi sebagai sesuatu yang tidak pasti. Dan akhir sekali, kita sampai kepada had mutlak, kelajuan cahaya. Dalam fizik, tiada objek berjisim boleh mencapai atau melebihi kelajuan ini. Ini bukan sekadar had teknologi, tetapi had asas alam semesta. Apabila sesuatu objek menghampiri kelajuan cahaya, tenaga yang diperlukan untuk mempercepatkannya meningkat secara mendadak sehingga menjadi tidak terhingga. Ini bermakna terdapat sempadan yang tidak boleh dilintasi, walaupun dengan teknologi paling maju sekalipun. Apabila semua faktor ini digabungkan, satu gambaran yang jelas muncul. Masalah perjalanan antar bintang bukan satu masalah tunggal yang boleh diselesaikan dengan satu inovasi. Ia adalah gabungan pelbagai halangan yang saling berkaitan. Tenaga, jisim, masa, radiasi, impak, biologi, psikologi dan had fizik. Setiap satu daripadanya cukup mencabar, tetapi bersama-sama ia membentuk satu sistem halangan yang hampir mustahil untuk diatasi. Namun ini tidak bermakna manusia tidak mampu meneroka. Walaupun kita mungkin tidak dapat sampai ke Proxima Centauri, kita masih mempunyai keupayaan untuk memahami alam semesta. Melalui teleskop dan instrumen saintifik, kita boleh mengkaji bintang dan planet yang jauh tanpa meninggalkan bumi. Kita boleh menganalisis cahaya, mengenal pasti komposisi atmosfera dan mencari tanda-tanda kehidupan. Keupayaan ini menunjukkan bahawa walaupun kita terhad dari segi fizikal, kita tidak terhad dari segi intelektual. Pada akhirnya, mungkin persoalan sebenar bukanlah sama ada kita boleh sampai ke bintang lain, tetapi sama ada kita boleh memahami tempat kita dalam alam semesta. Dan dalam hal ini, manusia telah mencapai sesuatu yang luar biasa. Kita mungkin tidak dapat menyeberangi jurang kosmik itu, tetapi kita mampu memahami betapa luasnya jurang tersebut.
Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.